Salam Malaysia sihat sejahtera. Selamat menyambut bulan Ramadan. Hari ni dah mula perjuangan nak berhenti merokok. Mesti hari ni paling mencabar. Yang susah akan jadi mudah kalau ahli keluarga dan rakan-rakan sama-sama bantu. Oleh itu, sebagai ahli keluarga dan rakan kepada perokok, kita kena beri sokongan kepada jihad perokok untuk berhenti. Tahu tak macam mana? Ingat ABCD ni sepanjang Ramadan. A untuk azam, niat bantu ahli keluarga atau rakan yang merokok untuk berhenti, kan setiap amalan yang baik dimulai dengan niat. B untuk bimbing, sentiasa memberikan petunjuk yang jelas kepada perokok untuk dapatkan bantuan berhenti merokok. C untuk cakna, sentiasa tanya keadaan perokok yang azam nak berhenti supaya mereka rasa usaha mereka dihargai. D untuk didik, tegur dan beri nasihat secara berhemah dan sopan santun. Apa nak gaduh-gaduh di bulan mulia kan? Jadi, di mana nak dapatkan bantuan? Hubungi Sister Elni di talian Quitline Berhenti Merokok 03-8883-4400 atau kunjungi fasiliti kesihatan yang menawarkan perkhidmatan berhenti merokok. Kami ini sedia membantu anda. Selamat menyambut bulan Ramadan yang lebih bermakna, bebas daripada asap rokok. Hashtag menjemput berkat, menolak mudarat. Maklumat lanjut Narai Hospital dan Wellness Hub boleh layari portal www.infosihat.gov.my atau media sosial rasmi MyHealth KKM.